Bukan Nabi SAW cerita. Ada seorang lelaki. Nabi tak sebut nama. Kerana tak ada kepentingan pun nak sebut nama. Yang penting adalah kisah. Nabi kata ada seorang lelaki yang telah membunuh 99 orang. Bunuh tanpa hak. Bunuh satu nyawa pun dosa besar dah. Ni dah bunuh 99 orang. Fasa'ala an a'lami ahli al Dia dah bunuh 99 orang, Lepas tu dia tanya dekat orang lain, dia tanya dekat orang keliling dia. Mana orang yang paling pandai sekali aku nak tanya? Yang paling pandai sekali dalam dunia ni siapa dia? Aku nak tanya soalan. Sebab dia bukan tanya orang alim, dia kata a'lami ahli alab, orang yang paling pandai sekali dalam dalam ilmu pada zaman itu. Fadulla ala rahib. Lalu orang-orang yang berada di keliling dia yang terima soalan dia tunjuk kat dia kepada seorang rahib dia pun tengok dia pun dia dah bunuh 99 orang kalau orang kampung kata tu orang pandai dia pun pergilah tanya dia kata ini orang pandai ni ramai cakap dia orang pandai dia pun pergi tanya dia kata فَقَالَ Fa إِنَّهُ innahu qatala 99 نَفْسًا dia pergi dekat rahib ni dia pergi dekat kaki ibadat ni kaki ibadat ni duk berzikir duk beribadat dengan Tuhan dan apa semua dia pun tanya dia kata dia dah bunuh 99 orang fahallahu min taubah ada tak ruang untuk dia bertaubat kan ada tak ruang untuk dia bertaubat dia macam lapik sikit soalan tu dia tak kata dia dia kata innahu sesungguhnya seseorang sesungguhnya ada seorang satu orang Dah bunuh 99 orang. Fahallahu min taubat. Ada tak ruang untuk dia bertaubat? Ini disebut oleh para ulama. Dia kata, kalau kita nak tanya dengan seseorang, sebenarnya kita boleh sebut. Tapi afdal untuk kita sitir. Afdal untuk kita tutup. Kita guna kata ganti nama orang, uh, kata ganti nama raib. Kata ganti nama yang, supaya orang tak tahu kita yang buat benda tu. Kerana Allah Ta'ala tak, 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 tak galakkan kita buka keaiban sendiri. Kan? Dia dah bunuh 199 orang, ada tak ruang untuk dia bertaubat? Faqala rahib ahli ibadat ni kata, tak ada. Ahli ibadat ni pun buat pandai. Dia ilmu tak ada. Tapi orang tanya dia kan, ini pun satu kesalahan juga ni. Kalau dah tak tahu, sebutlah tak tahu. Sama juga lah macam dalam so soalan sekejap, kalau ada tanya apa, saya tak tahu, saya akan jawab, saya tak tahu. Kalau tak ingat, saya jawab, saya tak ingat. Han. Jangan buat pandai. Kalau kita salah jawab bahaya. Ha jadi buat pandai jawab. Tak ada. Sebab apa tak ada? Berdasarkan apa yang dia rasa. Rasa-rasa tak bolehlah agama ni. Akal-akalan ni akal digunakan untuk memahami perintah syarak. Tapi akal semata-mata tidak boleh berdiri untuk membawa hukum syar'i. Kalau akal semata boleh fikir hukum syarak, Quran tak payah ada, hadis tak payah ada. Lakana din kulluhu bil aql, lakana asfal lakana asfal khuf aula bil mashi. Ha? Min adnah atau kama qala. Uh, min min ala. Kalaulah kata Agama ni dengan akal akalan semata-mata dah tentulah bawah khuf lebih utama untuk kita sapu berbanding atas. Sebab bawah tu lagi kotor daripada atas. Kan kita kita belajar kan sapu atas khuf kuliah kuliah yang lepas. So tapi dia orang yang tak biasa dengan maksiat. Orang yang memang soleh, orang yang biasa bercampur dengan circle dia je. Tak pernah bercampur pun dengan circle-circle toksik ni. Jadi dia pun jawab lah. Eh, kau ni teruk betul 99 orang yang kau, kau tanya tentang 99 orang yang dia dah bunuh. Eh, memang tak ada ruang taubat lah. Kan? Kalau meninggal, memang tak ada ruang nak taubat. Neraka tu lah tempatnya. Dia jawab macam tu. Jadi, kawan yang bertanya ni, dia dengar je jawapan tu, فَقَتَلَهُ فَكَمَّ لَبِهِ مِعَ Dia bunuh yang jawab ni cukupkan seratus. Alang-alang 99 tak boleh taubat, cukupkan seratus. Dia fikir macam tu lah kan? Paling tidak ada rekod. 99, satu je lagi nak seratus. Aku cukupkan seratus dengan hanglah lah. Terbunuh lah rahib ni. Summa sa'ala an'a'lami ahlil am. Kemudian dia dah cukup seratus, dia kata, ya aku ni macam mana? Nak taubat ni? Dia tanya lagi kat orang. Mana orang yang paling alim yang aku nak tanya lagi Fadulla ala rajulin alim kali ni orang tunjuk kat dia seorang lelaki yang alim betul-betul orang yang ada ilmu faqala innahu qatala mi'ata nafs lalu dia pun tanya dekat orang yang alim ni dia tanya dekat orang yang alim ni ada satu orang telah bunuh seratus nyawa fahallahu min taubah adakah ruang untuk dia bertaubat Tengok macam mana cara orang alim jawab. Naam. Dia kata, ya. Wa man yahulu bainahu wa bainat taubah. Apa yang boleh halang antara dia dengan taubat? Ini cara orang alim jawab. Kan kalau kita ikut akal kita macam pelik. 99 tadi kata tak boleh. Cukup satu boleh pula taubat. Tapi sebenarnya masa 99 tadi pun boleh juga. Cuma dia pergi jumpa salah guru. Kan? Dia pergi tanya kat guru yang salah yang tak layak pun jadi guru. Maka jawapan yang diberi itu salah dari sudut agama. Kan? Jadi orang ni dah dapat jawapan yang betul. Siap. Tok Syekh ni tanya lagi. Wa may yahulu bainahu wa bainat taubah. Apa yang boleh halang dia dengan taubat? Dia boleh taubat. Berapa banyak dia bunuh pun tak kisah. Bukan nak merendahkan perbuatan bunuh tu, tetapi nak membesarkan ruang untuk bertaubat tu. Boleh faham eh? Bila kita baca satu-satu dalil, kita kena faham konteks. Kita kena faham tujuan penceritaan. Apa maksud tujuan penceritaan? Tujuan penceritaan di sini ialah nak membesarkan ruang taubat. Tapi bukan nak meringankan dosa. Dosa adalah dosa. Dosa kita kena takut. Tapi kalau dah terjebak dengan satu dosa, kena baca hadis yang seperti ini. Kalau sebelum buat jangan ambil pengajaran, oh maksudnya saya belum bunuh orang lagi. Jadi bolehlah saya. No. Dosa lah dosa. Kena baca hadis yang. So bila baca hadis kita kena baca hadis targhib wa tarhib. Targhib dan tarhib ini penting. Ada khauf dan raja. Takut terhadap dosa dan raja, pengharapan kepada keampunan Allah Azza wa Jalla. Kan? Bukan bermakna, oh maksudnya lepas ni kita nak buat macam mana Ustaz? Kita nak, nak kena bunuh 100 orang, lepas tu tahu ke macam mana? Tak bayar. Dia ni dah terjebak. Kita tak bayar. Kalau dia pun Allah Ta'ala boleh ampun, apatah lagi kita. Itu kita kena baca dengan cara yang macam tu. Okey. Tapi Tok Syekh ni dia pandai tu. Walaupun soalan dia tu, soalan orang ketiga, kita dah bunuh ada satu orang dah bunuh seratus orang dia ada ruang tak nak taubat tapi tok syeh dia boleh agak dia tengok kawan ni dia dia boleh agaklah rasanya sebab tu dia bagi nasihat ni dia kata in talik ila ardi kada wa kada fa in biha unasani yabudun allah ma'hum ma ni kau yang tanya ni kau pergi pindah ke bumi sekian sekian kerana di sana ada manusia yang menyembah Allah kau pergi sembah Allah bersama dengan mereka. Wala tarji ila ardik fa innaha ardusu. Kamu jangan kembali ke tempat kamu kerana tempat kamu tu tempat yang jahat. Berkemungkinan syekh ni boleh agak sebenarnya siapa yang bunuh satu orang. Boleh jadi juga bila dah dengar ada orang tempat dia 100 orang dia bunuh. Kau jangan duduk situ lah. Takut engkau pun terjebak sekali lepas ni. Boleh jadi dua keadaan ni lah. Kan tapi dalil tak cerita spesifik. Cuma kita rasa macam boleh jadi syekh ni tahu. Dia tengok-tengok bukan dia tahu benda gaib. Manusia tak tahu benda gaib melainkan apa yang Allah Taala wahyukan pada kita saja. Dalam Quran baru kita tahu ada benda gaib. Bila Nabi cerita baru kita tahu benda gaib, budak kita pun tak tahu. Kan? Tapi mungkin Tok Syekh ni tengok ataupun mungkin dia kenal orang ni. Kan? Something besar. Mungkin Syekh kenal orang duk cakap, Ataupun mungkin syekh ni kesian dekat ke orang ni. Datang daripada tempat yang kenal dengan 100 orang, 100 orang dia bunuh. Kira pembunuh-pembunuh pun tak baik spring kat dia. Hanya jangan duk situ lagi lah. Kenapa dia kata? Dia kata kau pergi bumi sekian-sekian. Di sana ada manusia yang menyembah Allah. Kau jangan balik ke tempat engkau, tempat engkau, tempat yang buruk. Kau jangan balik ke tempat engkau yang ada pembunuh ni. Kerana tempat pembunuh ni nanti kau akan terikut sekali. Boleh jadi juga maksud nasihat tu. Yang jadikan kau pembunuh ni adalah tempat kau tu. So nasihat tu boleh, boleh difahami dengan dua cara. Kan? Allah lebih mengetahui. Kerana cerita ni adalah cerita orang terdahulu. Kan? Kita pun tak boleh nak tanya dah orang tu. Tok Syekh apa maksud Tok Syekh sebenarnya dengan dengan nasihat ni? Tak. Kita tak boleh nak tanya kan? Mungkin Syekh ni nasihat kepada orang tu kerana dia rasa Ni sebenarnya kau yang bunuh ni. Ataupun dia kesian. Dia kata kau jangan duduk kat situ lah. Sebab dah kau dah jumpa dengan orang yang bunuh satu orang. Eh tak payah tunggu situ. Pergi tempat lain. Pergi tempat di mana orang sembah Allah. Sembah Allah bersama dengan mereka. Jangan kembali ke bumi kau. Kerana bumi kau adalah bumi yang bumi yang jahat. Ardusu, bumi yang jahat. Kemudian, kata Nabi SAW, Fantalaqa hatta idha nasafat tariq. Lalu dia pun pergi. Dia dengar cakap Syekh. Dia pergi. Sehinggalah sampai di pertengahan jalan. Hatta idha nasafat tariq. Atahul maut. Kematian datang pada dia. Kematian datang pada dia. Dia mati. Fakhtasamat fihi malaikatul rahmah. Wa malaikatul adab maka malaikat rahmat dan malaikat azab bergaduh. Malaikat rahmat dengan malaikat azab berbeza pandangan. Sudah bergaduh pula dah. Pasal apa bergaduh? Kerana kalau kita baca dalam hadis yang lain, Nabi SAW cerita, kalau yang mati tu orang mukmin, malaikat yang akan sambut roh orang mukmin ialah malaikatul Rahmat ia akan sambut roh orang mukmin ialah malaikat rahmat dia akan bawa dia akan bawa roh tu langit akan wangi dengan roh tu lalu akan bertemu dengan Allah Azza wa Jalla kemudian Allah Taala mengatakan bawalah dia sehingga ke akhir ajal tapi kalau orang jahat sorry kalau orang kafir kalau orang kafir yang akan bawa malaikat azab. Yang akan bawa malaikat azab. Dan bila dibawa langit akan berbau busuk. Sehingga dalam hadis tu Nabi siap isyarat ke hidung lagi. Nak kata baunya tu memang berbau lah, cuma kita tak bau. Tapi Nabi kata ini benda gaib. Kita tak dapat bayangkan macam mana. Tapi ada bau semua para ulama berbahas kalau orang mukmin yang bawa malaikat rahmat kalau orang kafir yang bawa malaikat azab kalau orang jahat tapi mukmin macam mana kan kalau orang jahat tapi dia beriman kalau orang jahat beriman dalam riwayat disebut selain daripada kafir disebut juga fajir fajir ni merangkumi orang mukmin yang jahat Orang yang ada iman tapi dia jahat, ashabul kabair, orang yang melakukan kejahatan, orang yang melakukan dosa-dosa susah pun sama malaikat azab. Ini pun sama, ini menjadi dalil, -lil. Sebab dia ni beriman ni. Cuma dia jahat, dia bunuh satu orang. Tiba-tiba dia mati. Bila dia mati, malaikat rahmat dan malaikat azab pun bergaduh. Kenapa bergaduh? Masing-masing nak laksanakan tugas. Satu malaikat ni diamanah. Ya, malaikat ni dia amanah, dia tak cuai dengan tugas dia. So dia nak buatlah. Tengok orang ni, eh orang ni macam mana ni? Malaikat azab, malaikat rahmat pun nak, malaikat azab pun nak. Sebab tak clear urusan dia ni. Apa kata malaikat? Masing-masing beri hujah. Tengok malaikat kata apa? Faqalat malaikatur rahmah. Malaikat rahmat berhujah. Ja'a taiban muqbilan biqalbihi ila Allah Taala. Dia ni datang dalam keadaan dia bertaubat jiwanya menghadap Allah Azza wa Jalla jiwanya menghadap Allah jadi kamilah yang patut bawa sebab dia ni orang baik dia bertaubat jiwanya menghadap Tuhan malaikat azab pula kata waqalat malaikatul azab malaikat azab berkata innahu lam ya'mal khairan qat Sesungguhnya dia tak pernah melakukan kebaikan walaupun sikit. Tak pernah buat kebaikan. Tak ada langsung kebaikan dia buat. Macam mana nak kata dia baik? So malaikat azab dengan malaikat rahmat berhujah. Tapi tengok malaikat punya cara hujah. Yang ni bawa keluar hujah, yang ni bawa keluar hujah. Sehat hujah dia. Tak ada kata, hang wahabi. Jenuh, jenuh. Kan? sekarang ni senang je. Tak boleh hujah. Hang wahabi. Kira wahabi lah. Tapi sekarang ni kurang sikit lah. Sebab kita dah bawa dia orang ke mahkamah. Okey. Fa'atahum <k lässt> malakun fi surati adami. Jadi, bila dah berbahas, masing-masing dah keluarkan hujah, datang satu malaikat. Fi okay. surati adami. Dalam bentuk manusia. Faja'aluhu bainahum. Lalu malaikat azab dengan malaikat rahmat pun jadikan malaikat ni sebagai pemutus. Hakam. Dia panggil hakam. Jadi pemutus. Aku lantik engkau, dia pun lantik engkau. Okey, engkau putuskan. Kau, kau, dengar fakta kes, lepas tu kau uruskan. Siapa yang menang? Malaikat azab dapat ke? Malaikat rahmat dapat. Okey. Kata hakam ni, kan? kata malaikat yang dalam bentuk manusia ni, Qisu ma bainal ardain. Dia kata, apa yang susah? Kan? Ukurlah di antara dua bumi. Ukur di antara dua bumi. Fa ila ayyatihi ma adna fa huwa Di mana yang dia paling dekat, maka itulah jadi milik dia. Macam mana? Tempat dia mati. Katalah ni ni bumi asal dia. Yang ni tempat dia mati yang ni tempat dia nak pergi. Kaisuma ha, bainar albayn. Ah maka ukur kata malaikat ni, malaikat yang jadi hakim ni, yang jadi hakim ni, auqo ha, dua tempat ni. Tempat dia mati ke tempat asal, tempat dia mati ke tempat dia nak pergi. Di mana yang dia paling dekat? Itulah milik dia. Kalau dia lagi dekat kepada tempat asal maka malaikat azab boleh ambil dia sebab dia dekat dengan tempat jahat. Kalau dia mati dekat lagi dengan tempat dia nak pergi, maka malaikat rahmat boleh ambil dia. Sebab sebab dia lagi dekat dengan tempat baik. Kan? Itu cerita malaikat. Okey. Lalu malaikat azab dengan malaikat rahmat pun dengarlah. Okey? Kalau macam itu kita ukur. Faqasu fawajaduhu adna ila al-ardh allati arad. Lalu mereka pun ukur. Ukur-ukur. Lalu mereka dapati dia lebih dekat dengan bumi yang dia nak pergi. rahmah. Lalu Malaikat Rahmat pun ambil nyawa dia. Ambil roh dia. Satu persoalan. Kalau dia dekat dengan yang belah jahat, macam mana? Okey, tengok. Sebab itu Imanawi bawa riwayat. Dia kata, وَفِي riwayatin فِي Dalam satu riwayat, dalam sahih. Fakana ila al Salihah saliha akrab bi shibr faj'ila min ahliha. Dia ni lebih dekat dengan kampung yang baik hanya sejengkal. Lalu dia pun dijadikan orang baik kerana dia lebih dekat. Tapi sebenarnya dalam riwayat sahih yang lain fa auhallahu ta'ala ila hadhihi an tab'adi wa ila hadhihi an taqarrabi tapi dia kata sebenarnya sebenarnya dia dekat lagi dengan tempat yang jahat tu sebenarnya tapi tuhan wahyukan kepada bumi lipat tuhan wahyukan kat bumi ni lipat jadi dia pun lipat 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 dekat yang ni jauh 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 sebab apa sebab tuhan nak ampunkan dia jadi kat mana dia mati pun tak ada masalah Kak mana dia mati pun tak ada masalah kerana memang Allah Azza wa Jalla telah mengampunkan dia.